Okay, banyak persoalan yang kita dapat Biasanya orang tanya Orang peniaga yang dah ada enterprise Ataupun yang baru nak mula Dia tengah survey-survey Nak buka sendian berhad ni Berapa kosnya sebenarnya Kita susah nak jumpa uh, Orang yang boleh bagi kos yang clear cut eh, Sebab memang benda ni agak subjektif sikit okay? uh, Dia ada tengok risiko Tengok arrangement Tengok structure yang you tengah nak approach macam mana Tapi saya boleh bagi gambaran lah eh. okay, Jadi approach dia macam mana Okay, kalau katakan nak buka senian incorporation dia lebih kurang seribu ringgit. Okay, lebih sedikit lah. Eh, seribu sepuluh ringgit. Okay, jadi bila kita dah bayar itu hanya fee untuk SSM. Seribu ni confirm. Eh, kalau kurang lagi itu pelik lah. Eh, dia mesti akan jadi seribu ke atas punya fee. Okay, yang kita tambah pula dengan retainer fee. Okay, bila kita dah di incorp, kita wajib lantik company secretary. Jadi, mestilah kena bayar retainer untuk company secretary tu. Okay. Uh, kalau kami punya retainer fee kita akan letakkan lebih kurang RM60 okay. sebulan jadi dalam lebih kurang 12 bulan tu akan jadi RM720 okay. ditambah pula dengan uh, kena ada registered address registered address ni apa dia? alamat rasmi untuk kita letak file dekat ofis mana apa-apa okay, jadi SSM akan pergi dekat ofis tu akan tanya apa yang ada kat dalam dokumen dalam file tu okay. dan dokumen ni kena lengkaplah dia okay, jadi register office ni dia akan hantar notis dia akan datang tengok siapa-siapa nak tengok dokumen semua datang dekat registered office. Okey registered office ni biasanya kita akan letak ialah office company secretary. Okey jadi untuk company secretary tu guna office dia sebagai alamat rasmi dan juga untuk dia letak file dan dia maintain apa yang kena ada dalam file nak layan orang masuk keluar tanya soalan semua. Aa, kita ada fee juga untuk registered office ni aa, Dalam lingkungan 40 ringgit. Jadi 100 ringgit sebulan 1200 cover 22 okey tadi 1010 tambah lagi 1200 okey kemudian ada preparation document okey untuk kita nak buat due diligence kita nak semak Apakah background-background ahli-ahli yang nak masuk dalam syarikat ni Apakah ke ke boleh operasi syarikat ni macam mana Legit ke tidak, apa sebenarnya tujuan dia okay, Itu semua kita panggil due diligence eh Documentation, kita compile semua, kita buka file semua itu dalam lingkungan 300 Okay uh, Tambahan lagi pula Biasanya ada orang dia akan charge juga untuk buka bank account lah okay, so Uh, kita perlu buat resolution ya untuk buka bank account dan ada orang dia akan tambah fee kat situ ada perlukan CTC juga ada, ada company secretary normal price memang akan charge ya eh, CTC okey uh, so plus minus lebih kurang 3000 okey ini total price untuk setahun sekali cover terus okey tapi dalam hujung tahun eh, bila katakan anda buka Januari okey tahun 2025 uh, Januari 2026 Cukup satu tahun ada fee lagi satu kita panggil annual return Ni kita kena submit every year Okay annual return ni dia punya fee dia lebih kurang 300 ke 400 ringgit Okay sebab kita akan bayar SSM Kita juga akan bayar company secretary untuk preparekan documentation yang nak submit Kemudian selepas 6 bulan lepas annual return kita akan capai kita panggil tutup account Financial year end Kita akan prepare audit Okay audit ni pula you kena bayar auditor Okey, jadi dalam setahun pertama kos dia lebih kurang 3000 setengah. Okey. Tapi ada diskaun lah eh. Ha, banyak company secretary dia akan bagi diskaun sana, diskaun sini. Kita pun ada bagi package yang all in, semua dah masuk certain fee saja. Okey, yang saya sebut-sebut tadi semua dah termasuk dalam satu fee tu, lamsam. Habis cerita. Okey, untuk tahun pertama kita mungkin ada diskaun, kita mungkin ada offer, jadi jadi lain-lain company secretary ada yang lagi murah lah Ada yang murah sangat sampai kita pun rasa macam tak tak logik lah eh. Ha, sebab fee ada yang bawah daripada RM1,000 nah, Itu kita kena semak betul-betul lah eh. Bila dia tak charge kat situ Maknanya siapa yang bayar RM1,000 untuk bayar kat SSM tu Kalau dia dah bayarkan lebih Kat mana dia akan charge kita Mesti ada somewhere yang kita akan cuba untuk accumulate balik Cost yang kita dah incur lah okay, Macam kami punya approach Kita tak suka log in-log in period Okey, cukup setahun, you nak renew, you nak sambung, you rasa okay dengan performance kita, you sambung. Okey, kita tak nak lock-lock dengan fee auditor, dengan fee macam-macam lah fee-fee lain yang mungkin kena markup pun semua, kita tak nak. Kita, kami kalau sebaik, sebaik mungkin kita nak transparent. Okey, apa yang you dapat, itu bayar kami. Auditor, kita ada dua tiga option. You perlu hire third service provider, you perlu hire benda lain semua, itu semua ada Third party yang bukan kita tak perlu lock dengan kita Kita tak invest apa-apa lebih untuk you Apa yang you bayar itulah kerja yang kita buat Okay sebab tu kita akan charge exactly harga yang kita nak buat Okay kita tak nak bagi murah And then kita charge mahal dekat benda lain Yang tak berguna sabar, yang tak berpatutan Kemudian kena, you kena lock pula dengan orang-orang yang harga markup ni Okay jadi kat situ kita punya approach lah Okay isu dia sekarang bukan, bukan kita nak tengok murah ke mahal Eh murah mahal ni memang subjektif yang lagi penting pada saya untuk company secretary ni You nak tengok service dia Sebab you bukan nak beli barang dekat Shopee Okay, ini bukan produk yang you nampak And then you boleh compare Oh ni cantik, ni tak cantik, ni tahan lama, tak tahan lama Tak, service ni siapa yang you selesa untuk bekerja Okay, takkan you nak murah RM10, RM20 sebulan punya pasal You ambil orang yang mungkin dia murah tapi dia ada banyak klien Dan dia tak boleh, you tak sempat kenal pun dia okay ada certain-certain client ni saya tanya company secretary yang dia dah pernah engage ada yang tak sempat consultation ada yang tak sempat jumpa ada yang dia tak tahu macam mana orang tu dia selalu engage dengan company secretary assistant saja ataupun kadang-kadang engage dengan kerani saja tak jumpa langsung the actual person yang dia appoint okey kat situ ada risiko-risiko tertentu lah yang akan timbul okey kalau anda perlu bayar lebih sikit tapi anda dapat direct orang yang boleh explain yang faham dia orang yang berlesen tu sendiri yang jaga anda dan boleh communicate dengan anda anda tanya soalan dia boleh respond anda ada isu dia boleh semak balik kat mana yang tak kena apa risiko kadang-kadang kita ada sampai ke tahap kita bagi tahu awal-awal oh you ada risiko ni walaupun klien tu tak tanya kita akan prevent awal-awal lah kita dah nampak ada indication yang penting klien tu kena uh, sanggup untuk komunikasi lah sebab kita faham orang, -orang business owner ni kadang-kadang busy okay? kalau you busy dan you sendiri yang tak boleh nak communicate you sendiri yang tak boleh nak tanya tak apa you boleh ambil company secretary yang tak banyak tanya Okay, yang tak banyak tanya dia akan terus buat apa yang you nak cakap apa yang you minta aje. Okey, kami punya approach lain sikit kalau klien yang jenis yang engage kita, klien yang memang nak faham, nak bina, nak advice kita, kita akan jaga, kita akan tengok satu persatu. Apa yang dia boleh advice, apa yang kita boleh bagi tahu, dia spend the time untuk discuss dengan kita, kita faham, kita tunjuk macam mana nak buat. Okay. Aa, jadi yang itu yang penting sebenarnya Dari sudut company secretary You nak company Sebab you tak boleh salah ya Company secretary ni As a director you akan boleh kena denda RM5,000 paling kurang kerana kesilapan. Satu kesilapan, itu akan compounded dengan beberapa kesilapan lain yang you tak boleh nak kenal pasti. Okay. Kemudian shareholder pula, you dah invest saham dalam tu, you dah masukkan capital, kemudian operasi company dah berjalan, ini eh, tak boleh nak simply nak ambil ambil remeh ke perkara yang company secretary ni sepatutnya advice. Okey, you kena dapatkan advice yang betul. Nak buat resolution macam mana? Apa maksud resolution ni? Apa maksud bila saya tanda tangan perkara ni? Apa maksud kalau saya apply begini? Ada kesan ke tidak benda-benda yang saya apply ni dia minta dokumen-dokumen ni? Okey, uh, itu perkara yang anda kena ambil tahu betul-betul eh sebab syarikat ni benda yang besar, dia boleh pergi jauh. Anda boleh jual balik syarikat ni kalau compliance anda betul. Okay, anda ada value nak pencin, nak let go, jual saham ataupun nak buat saham baru untuk investment datang ini semua benda-benda yang penting dalam syarikat jadi anda perlu orang yang boleh jaga the value and the reputation of the company okay? jadi ia bukan isu murah mahal semata-mata lah okay? kalau murah mahal ni awal-awal mungkinlah anda boleh ambil kira tapi kalau anda dah berkembang ia bukan isu murah mahal dah jadi isu what is the value, what is the service What kind of guidance yang company sekitar itu boleh bagi untuk jaga anda supaya berkembang dengan lebih kemas dengan lebih selamat dengan lebih laju, okay? Ah, ha, so so itulah lebih kurang saya sharekan kos-kosnya cost dan apa yang anda perlu lihat bila nak compare kos.